Okey. Ni soalan yang yang semua orang risau ni hudud. <laughs> Okey, saya bagi pandangan saya. Nabi Muhammad kita kena tahu eh, kenapa mungkin nanti kita akan heran. Kenapa dalam Islam ni ada jihad lah, ada masalah nak politik lah, agama lain tak ada pun. Sebab ialah kerana Islam ni dia bukan satu ugama di masjid. Dia ni, satu ugama Islam ni, dia datang satu pakej yang semua bab ada dalam tu. Termasuk bab macam mana untuk menguruskan negara. Bab politik lah. Bila ada bab macam mana nak uruskan negara, dia mestilah ada juga macam mana nak mempertahankan negara. So tak mungkin saya buat satu saya ingin memerintah negara ini dengan cara yang amanah. Jadi mari kita bentuk kerajaan, rakyat semua, tapi saya tak bentuk tentera. So orang boleh serang negara saya, betul tak? Untuk membentuk pasukan yang mempertahankan negara. Supaya tak diserang. Islam zaman tu dia tak adalah gaji tentera ni orang yang mempertahankan negara itu negara yang masuk negara Nabi itu dianggap sebagai melakukan jihad sebab tu bab jihad kena ada kalau tidak dia Nabi dia pemerintah negara dia negara dia orang boleh serang lah mana dia punya army army tu jihad So kadang-kadang orang dia tak faham kenapa Islam duk pergi suruh orang jihad tak. Nabi Muhammad letakkan jihad tu kena pada tempat dia. Pasal ada pasukan dia. Okey. Bila Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ni mula-mula dia duduk di Mekah. Belum di Mekah. Di Mekah orang Mekah masa tu tak terima dia sebab dia otoriti Mekah, kerajaan orang Mekah lah kalau Nabi Muhammad ambil, habislah. Mereka halau dia. So, dia keluar, dia pergi ke Madinah. Kalau sekarang ada Mekah dan Madinah. Di Madinah, dia disambut. Mereka berikan negeri, negara kepada dia. Madinah ni kecil. Lebih kurang kangak Kecil pula kangak lagi. Masa itu, sebelum dia menjadi empire. Jadi, Hari pertama dia berucap orang tunggu dia ni dia kata wahai manusia ayuhanas wahai manusia ifshus salam sebarkanlah salam peace wa at'imu taam bagi orang makan bagi makan malam ni ikram anda bagi makan Okay, <laughs> bagi orang makan hubungkan silaturrahim hubungkan kekeluargaan dan sembahyang ketika orang tidur. Maksud jadi orang baiklah. Orang semua tak tahu kita hubungan dengan Tuhan. Itu yang dia cakap. Dia memerintah dengan adil. Semua orang rasa adil. Sehingga kalau ada orang orang Yahudi ada society dia, ada masyarakat dia, ada juga pentadbiran dia. Kalau mereka berbeza pendapat, mereka tak pergi kepada orang Yahudi, mereka datang kepada dia. Sebab dia akan putuskan dengan adil Dia tak benarkan orang Islam Menginayai orang bukan Islam Bahkan ada hadis dia Sesiapa yang menyuruh Orang buk zimmi Orang bukan Islam dalam rakyat dia Intakas kurangkan hak dia ataupun kallafahu fawqa taqatihi dia kata ataupun dia membebankan orang bukan Islam tu apa yang dia tak mampu ataupun ambil hak dia yang dia tak rela kata Nabi Muhammad aku akan menjadi lawyer dia peguam dia di akhirat besok di hadapan Tuhan aku akan bela dia sehingga ke peringkat itu Nabi Muhammad memberikan amaran supaya jangan menindas antara satu sama lain hanya kerana perbezaan agama sangat adil jangan baca soal khabar baca buku baca sumber yang betul kemudian dia buat kerajaan yang adil zaman tu kita kena tahu dia tak ada zaman tu dia tak ada penjara tak ada apa bukan ada pasport border bukan ada IC Antara hukum yang Tuhan turunkan, dah hujung Tuhan turunkan, hujung-hujung ialah hukum hudud tadi. Hudud ni dia memotong tangan pencuri. Tetapi Nabi Muhammad, kita kena tahu. Tak berapa orang yang kena potong. Dia membentuk satu environment, environment dia begini. Semua orang kena tolong orang lain. Jiran kena tolong jiran. Sesiapa tak boleh ambil hak orang lain Ada zakat, ada apa Siapa yang miskin, lapar Dia mengadu kepada penguasa Tiba-tiba dalam hal yang demikian Ada juga orang memang Bukan kerana lapar, bukan kerana susah Bukan kerana Dia hobi mencuri Dia curi Maka tangan dia dipotong Dan pada zaman tu potong ni Biasa zaman tu dan Nabi Muhammad bagi tahu jika anak aku, anak yang dia sayang nama dia Fatimah. Fatimah binti Muhammad mencuri, aku potong tangannya. Sangat adil, tak ada double standard undang, undang Ketika itu, hudud telah menyebabkan masyarakat Madinah sangat sejahtera, adil, orang tak mencuri, orang luar takut dan semua. Tapi bila zaman berubah ha, Ini saya punya pandangan lah Tak apa ada orang punya pandangan Orang dah tak adil Ada orang tak boleh kita ambil tindakan kat dia Ada orang undang-undang pun membeza-bezakan kadang-kala -kadang. Orang kaya boleh bawa lawyer yang hebat Dan dia selalu terlepas Orang miskin nak dapat lawyer pun payah ada seribu dua ambil lawyer pun cakap gagap-gagap dalam mahkamah kita tak boleh mencapai hakikat keadilan seperti zaman Nabi Muhammad maka hukum ini hendaklah ditangguhkan sehingga kita kena buat suasana Nabi Muhammad dulu baru kita buat hukum ni itu kalau tanya saya sebab kita tak ada suasana tu kalau nak buat, hendaklah dalam keadilan yang sepetuk, sepenuhnya. Nabi Muhammad, ketika rakyat dia semua kenyang, dia yang paling lapar. Tapi kita sekarang, rakyat lapar, dia tak kenyang-kenyang. <laughs> so, ketika dia memotong tangan punjuk itu pun buat, bau kanan dan kiri je, ada beberapa tampung di bajunya, Sahabat dia datang ke rumah Nabi Muhammad dan lihat dan menangis sebab tengok dia tidur di atas tikar yang keras dan bila dia bangun di belakang dia kenapa Rasulullah tak mengambil dia kata kenapa awak tak ambil sebahagian daripada kekayaan ini dia kata aku hanya hamba Tuhan hanya menyampaikannya kalau dia satu orang yang mencipta agama dia mesti kena ambil kesempatan rugi dia tapi dia sentiasa hidup dalam keadaan yang susah ketika semua orang dah kaya. Dia bukan zaman tu boleh simpan duit dalam bank Swiss ke apa. Semua orang tahu dia tak ada. Isteri dia melaporkan, kami tak ada makanan ketika dia hidup, dia bangun pagi, dia kata aku berpuasa. Kadang-kadang orang memberi, dia tak dan dia Nabi Muhammad ni salah satunya ialah antara peraturan Tuhan kepadanya, dia tak boleh menerima cerita kita tak boleh derma kat dia. Hadiah saja boleh. So sahabat kalau derma pasal dia collect zakat, dia tak boleh makan zakat. Kalau orang datang, wahai Muhammad, uh, wahai Rasulullah, uh, kami bagi kepada engkau uh, sedekah. <_ pillars> kami donate ataupun dia tak akan makan kerana dia tak boleh. Tapi kalau orang bagi hadiah tak boleh dan tak ramai orang bagi hadiah ni. Hadiah kena bukan lambang orang kaya kita kita tak pergi bagi kat bampai sedekah kena dia kaya. <laughs> so dalam konteks itu kita rasa kena cukup syarat dululah baru boleh buat. So kena buat yang lain yang lebih penting lho, kalau tanya saya. Quran ikut zaman. Quran tak sebut dia ikut zaman tapi Quran Nabi Muhammad kata khatibun nas ala qadri unqulihim maksudnya kamu kena berbicara cakap dengan orang dengan kadar akal dia ya? nak cakap dengan budak-budak tak boleh cakap macam orang kat universiti nak cakap kat pensyarah universiti tak boleh cakap macam orang kampung so kita kena adjust macam mana pendekatan yang paling sesuai berdasarkan kepada sesuatu kaum itu ada disebut dalam agama. Kaum ataupun tempatlah masa, keadaan. Okey, ada lagi soalan?